Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu telah menerima surat bertarikh 9 Julai 2024 lewat petang semalam daripada Yang Berhormat Yang di-Pertua Dewan Rakyat, Speaker Parlimen, yang menyatakan bahawa tidak berlaku kekosongan kerusi di bawah perkara 49A Perlembagaan Persekutuan untuk ke-66 kerusi bekas Ahli Bersatu. Keputusan Yang Berhormat Speaker tersebut adalah amat mengecewakan kami kerana dengan jelas bercanggah dengan peruntukan tersurat dan tersirat perkara 49A kurungan 3 Perlembagaan Persekutuan. Keputusan Yang Berhormat Speaker dengan memberikan alasan-alasan dangkal dan tafsiran songsang menunjukkan Yang Berhormat Speaker telah mencemar Perlembagaan Persekutuan sedangkan beliau telah berikrar untuk menjunjung dan mempertahankan Perlembagaan Persekutuan dan Undang-Undang Negara. Ketiganya, peruntukan perkara 49A dalam kurungan 1 A kecil 2 Perlembagaan Persekutuan menyatakan dengan jelas bahawa kerusi ahli Dewan Rakyat hendaklah menjadi kosong jika dia tidak lagi menjadi anggota parti politik tersebut setelah dipilih ke Dewan Rakyat sebagai anggota suatu parti politik tersebut. Dalam situasi ini jelas bahawa 6 ahli Dewan Rakyat tersebut di sini tidak lagi menjadi Ahli Bersatu berikutan dengan peruntukan-peruntukan Perlembagaan Bersatu di bawah Seksyen 18C Akta Pertubuhan 1966. Apa-apa pentafsiran Perlembagaan Parti Politik oleh parti tersebut adalah muktamad dan konklusif. Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu telah pun memutuskan bahawa 6 ahli Dewan Rakyat ini adalah telah terhenti keahliannya. Pentafsiran Bersatu terhadap perkara ini adalah muktamad dan tidak boleh dicabar, dirayukan, dikaji semula, dibatalkan atau dipersoalkan. Keputusan Yang Berhormat Speaker adalah bercanggah dengan peruntukan undang-undang dan telah bertindak di luar bidang kuasa beliau dalam membuat tafsiran yang songsang. Hanya mahkamah mempunyai bidang kuasa untuk mentafsirkan Perlembagaan Persekutuan. Untuk Yang Berhormat P166 Labuan pula, Yang Berhormat Speaker memberikan alasan yang remeh dan enggan mengisytiharkan kekosongan kursi tersebut setelah Yang Berhormat P166 Labuan memulakan tindakan mahkamah yang juga menyalahi peruntukan Perlembagaan Bersatu. Saya menyeru Yang Berhormat Speaker untuk menegakkan tujuan dan hasrat sebenar peruntukan 49A Perlembagaan Malaysia yang bertujuan mengekang perbuatan-perbuatan khianat ahli Dewan Rakyat yang mendodai mandat rakyat semasa pilihan raya. Seperti mana kata-kata Yang Berhormat Speaker semasa beliau menjadi pembangkang yang dipetik dalam handset Dewan Rakyat tarikh 27 Julai 2022 di muka surat 85 ketika membahaskan rang undang-undang pindaan perlembagaan bagi menghalang ahli parlimen melompat parti. Saya petik, inilah satu-satunya undang-undang yang boleh menyekat kita daripada terus menjahanamkan negara kita. Tidak kiralah sama ada sebelah sini, iaitu pembangkang, atau di sebelah sana kerajaan. Tetapi ini harus terhenti di sini. Hakikatnya, keputusan Yang Berhormat Speaker ini sendiri telah mengkhianati semangat dan hasrat murni pindaan perkara 49A Perlembagaan Persekutuan bagi menghalang ahli parlimen melompat parti. Sehubungan itu, Bersatu memutuskan untuk mengambil langkah-langkah susulan dengan melantik pakar-pakar perundangan untuk mengambil tindakan sewajarnya bagi menegakkan Perlembagaan Persekutuan dan Perlembagaan Parti Bersatu. Perikatan Nasional mengingatkan semua parti politik dan ahli Dewan Rakyat bahawa kita telah meluluskan pindaan perkara 49A secara sebulat suara. Maka tindakan Yang Berhormat Speaker membuat tafsiran yang mencemar peruntukan lompat parti tersebut harus dicela. Itu adalah kenyataan saya selaku juga pengerusi Perikatan Nasional dan juga Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu.